Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ni dah genap 3 hari 2 malam kita jerukkan ikan. Hamuh kita tengok. Tapi sebelum tu buat sos pencicahnya dulu. Dekat sini ada segala perkakas nak buat. Apa sos pencicah ikan jeruk. Ha, ikan jeruk tu kejap lagi opah nak goreng ya. Dah 2 malam diperap. Ha, kita buat sos pencicahnya dulu. Ha, ikut suka koma lah kalau nak buat ayu asam ke apa ke. Tapi opah buat saja dah. Macam ni macam sos pencicah lebih kurang macam sos pencicah cucur tu lah kan. Ha, dekat sini ada lah. Cabai campur-campur. Cabai burung, cabai muda, cabai masak. Ni ada cili bo. Lepas tu ada apa? Limau nipis. Ni yang penting ni bahannya. Inilah satu benda yang penyedap ni tu. Jeruk bawang putih ni opah nak ambil 2 ulas ke 3 ulas ke. Kita blenderkan sekali. Lepas tu ada apa lagi dalam ni? Lepas tu ada timun ada secoek ni ha. Jeruk timun hari tu. Ni. Timun ni apa jerukkan sekali hari tu eh. Ada tinggal sikit ni bolehlah kita campurkan. Ambil lagi sikit bawang putih jeruk. Ayurnya pun boleh ambil sikit. Dah nak habis dah bawang putih jeruknya. Hari tu dah tinggal setengah apa campurkan timun. Dengan cabai apa cabai burung. Dah nak habis dah. Kena buat lagi ni. Mohonlah kita apa buat cepat ni apa sos pencicah ni. Jom kita blender ni dulu. Masukkan sikit je minyak ya kawan-kawan. Lepas tu kita masukkan serai ketuk. Masukkan segala cabai-cabai tadi dengan jeruk bawang putih. Masukkan satu sudu besar cili bo. Gula kita masukkan 2 sudu besar. Masukkan sos ikan. Tak payah bubuh garam ya. Sebab opah dah bubuh sos ikan. Cuka pun kita masukkan sikit. Perahkan limau ya. Limau kasturi pun boleh kalau tak ada limau nipis. Masukkan ayam panas. Nak cepat, air sejuk pun boleh. Tapi apa tadi nak bagi cepat ngelegak. Bubuh sikit aja motor ni ha. Sikit je jangan banyak. Ha dah. Ayo tepung jagung. Daun ketumbar. Ha dah disejuk beku kan. Ha daun ketumbar eh ataupun apa orang kata daun ketumbar. Ha ada yang tak tahu kan. Boleh lah rasa dah ni. Bismillah. Sedapnya. Mana keropok ikan jeruk berkunyit lah. Hari tu apa letak dekat rak kan? Lepas letak dekat rak tu apa bungkus dengan kain. Dah bungkus dengan kain masuk dalam almari yang gelap. Ada ni pun ha dekat ayur zam-zam ni apa bubuh. Mohonlah kita tengok apa khabar ni ikan jeruk berkunyit kita ni ha.